Tambah PAC boleh cover diri korang. Sekiranya berlaku kemalangan yang menyebabkan kematian, boleh claim. Hai, so saya Ani. Saya daripada Azam Rotech. So hari ni nak share sikit. Ini merupakan extra coverage yang sangat-sangat sesuai untuk kereta ataupun motor yang dikelarkan sebagai PAC. PAC tu personal auto cover. Apa yang bestnya PAC ni? Sekiranya berlaku kemalangan yang menyebabkan kematian sahaja, korang boleh claim. Kiranya PAC ni melindungkan diri korang lah, melindungi diri korang. Macam contohlah third party. Third party tu tak ada cover apa-apa langsung, korang boleh ambil PAC. Contoh lagi bagus kalau yang motor tu nak tambah PAC pun bagus. Sebab third party motor memang tak ada cover kenderaan ke apa. So kat sini, tambah PAC boleh cover diri korang. Sekiranya berlaku kemalangan yang menyebabkan kematian, boleh claim RM55,000. So kat sini, tak rugi apa-apa. Jangan nak murah je . Okay, untuk kereta pula, kita ada PAC juga. So kat sini kalau untuk kereta, sekiranya berlaku kematian dan juga kemalangan, PAC ni dia cover penumpang juga tau, driver dan juga penumpang. So sekiranya berlaku kematian, korang boleh claim RM50,000 seorang. Dia cover khas untuk driver dan juga penumpang. Sangat berbaloi lah. So kalau korang nak renew Rotech dengan insurans, nak pula Anis yang guide, so jangan lupa contact Azam Rotech. Kita baper aja.